Assalamualaikum, salam. So aku pun baru dapat je OPPO Reno5 Pro ni. Masih lagi seal box. Sebenarnya video ni aku tak plan langsung. By the way, OPPO Reno5 Pro ni dia pakai chip MediaTek Dimensity 1000 Plus. Dan ia adalah chip flagship yang murah. Kalau korang tengok benchmark kat mana-mana, Dimensity 1000 Plus ni dia masih lagi tak dapat beat Snapdragon 865, Exynos 2100 tu. Dia masih di bawah tapi tak jauh. Sekejap. Harga dia Reno 5 Pro, harga dia 2599 doh. Aku actually sangat teruja lah. Kalau korang follow video-video Wiser sebelum ni, aku adalah fanboy OPPO Reno series. Aku tak sure korang pernah tengok ke tak video legendnya. Ini memang legend lah. Aku dengan Muaz, kita orang pergi dekat OPPO Reno 2 first day sale kan. Pergi buat huru-hara kat sana kan. Bila diorang dah tukar design ikonik shark fin tu, aku terus dan lagi pun macam kejap gila kan. Aku rasa OPPO Reno yang first tu macam baru kejap je keluar. So aku nak mengembalikan lah hubungan yang telah lama terputus ni. Excited tu. Alright, kat dalam ni ada casing silikon biasa. Harga dia 2,600 kan. So kena bagilah gift-gift sikit. Ini charger, adapter pun tak bagi. Apa benda kan. So inilah dia, Super VOOC. Antara charging teknologi paling pantas lah kau boleh dapat sekarang ni kan. Okay, ni dia punya kabel. Nampak? Earphone pun dia bagi. Nice juga dah dia punya earphone dia. Good quality lah. Benda-benda macam ni lah yang menenangkan hati pembeli lah. Kau bayar mahal, kau dapat lebih. Nipis gila weh. Dia punya nipis tu almost rasa rapuh, tapi pada masa yang sama rasa sedap. So untuk yang Starry Black punya ni, dia punya permukaan dia glossy. Dia tak melekat sangat cap jari lah. Tapi itulah aku prefer yang matte-nya, Galactic Silver punya finishing kat panel belakang dia ni. Dia punya cahaya dia berubah-ubah. Still kau tak boleh beat OPPO Reno yang first punya. Jadi macam OPPO ni macam backward. Patutnya lebih futuristik kan, tapi dia macam ke belakang sikit. Aku tak tahu design department dia orang tukar orang ke apa kan, tapi still adalah nampak lah effort dia orang buat phone yang good looking kan. Dia punya RAM 12GB dengan storage 256GB, tak ada expandable storage. Atas speaker ni aku rasa kena try lagu trance lah kan. Alright, mono speaker. Alright, dia punya speaker dia, aku rasa bass dia tak lemak sangat. Dia lebih kepada clear, loud and clear. Nak kata speaker dia kuat, tak juga. Aku rasa kalau dia orang kuatkan, mungkin akan jadi pecah kan. Semua bateri nak habis pula. Alah, mati pula. Apakah ini semua balasan tentang diriku? Okay, so untuk part review, aku akan cuba untuk pendekkan dan padatkan selagi boleh. Sebab aku combine dengan unboxing video. Korang pun dah tahu, unboxing video aku terhenti di sekat jalan. Okay, OPPO Reno 5 Pro. Selama seminggu aku guna. Aku sangat suka design nipis dia pada hanya 7.6mm. Aku actually tak sangka body slim macam ni sedap gila pegang. Dan kalau korang nak beli, baik angkat warna Galactic Silver yang macam ice cream pedal pop tu. Kadang-kadang rasa nak jilat pun ada. Skrin 65 inci AMOLED Full HD, very bright, colourful. Ada curve sikit kat bahagian tepi tapi lengkungan dia tak melimpah ruah. Akan ada problem mistouch kadang-kadang sebab body nipis bila genggam jari kau akan ganggu touchscreen. Since aku pakai casing, terus settle isu ni. Ada sokongan HDR10+. Kau boleh tengok video kat YouTube dalam HDR, tapi kat Netflix aku dah check, dia tak support HDR content playback. Macam aku cakap sebelum ni, tak ada headphone jack. Yang pada aku bukan benda pelik lah untuk
untuk tahun 2021 ni. Bateri 4300 mAh. Bateri dia tak besar sangat, tapi dia orang kena sacrifice something lah untuk dapatkan design yang nipis macam ni. As usual, OPPO punya 65W Super VOOC tak menghampakan. Aku tak sempat pun ambil masa charge dia secara detail, sebab bila aku charge, aku datang balik, tiba-tiba dah penuh dah. Tapi full charge dia dalam around 30 minit macam tu, dari 0 ke 100. Benda ni kau tak payah ambil kisah sangat, sebab charging dia memang laju. Kau memang tak ada hak untuk komplain. Aku dapat SOT 5 jam 20 minit. Kebanyakan aku melepak dekat kamera, social media, dan aku sentiasa on 90Hz refresh rate. Boleh stretch ke 7 jam lebih macam tu lah untuk daily usage yang tak berat sangat. Connectivity dia bagus, tarik line internet pun kuat juga. Kalau nak buat gaming, ada features macam game space untuk bagi korang gaming tanpa gangguan, nak boost performance, nak jimat bateri apa semua. Setakat aku main macam PUBG Mobile, dapat setting HDR, tapi frame rate kat extreme je. Dia tak boleh nak pergi ke ultra. Dan pada aku tak best dekat screen 90Hz dia, sebab agak misleading sikit. Bila kau buka game ke, dia akan auto cut off dekat 60Hz. Benda yang sama terjadi dekat phone Realme yang 90Hz, 120Hz. Sebab game developer tu sendiri dia tak bagi optimization dekat chipset MediaTek ni, atau to be specific dekat model-model phone OPPO. So refresh rate tinggi mana pun, kalau kau tak boleh bawa main game, dan faham juga sebab phone Android banyak jenis screen, banyak jenis size. Untuk optimize satu-satu model, tambah macam Reno series ni, kejap keluar baru, dia orang pun tak larat nak follow. Waktu main game panas suam-suam, boleh terima dengan size dia yang nipis ni. Tapi panas lain macam bila kau main kamera lama-lama. Sebelum aku sentuh bab kamera, aku ada benda nak cakap sikit lah pasal ColorOS version 11.11 based on Android 11. Aku nampak lebih ringkas, dan inilah pada aku version ColorOS yang paling nampak dan rasa paling kemas. At the same time, banyak features berguna dan kau boleh customize. Dapat rasa macam Oxygen OS pun ada dari segi dia punya fluidity, animation apa semua tu. Kau boleh ubah bentuk, color, icon tu sendiri, always on display, edge lighting, one hand use, smart sidebar kat tepi untuk kau letak shortcut ke. Aku suka cara diorang design notification drawer. Semua benda boleh ditarik ke bawah so that senang nak capai dengan kau punya jari. Dark mode pun nampak lebih menyeluruh. Security dan privacy pun diberi perhatian. Face unlock okey, laju, fingerprint pun laju, dan ada sistem cloner. Bukan setakat clone app, ni kau boleh create dua sistem pakai dua password yang berbeza. Yelah, untuk siapa-siapa yang takut kantoi ada skandal ke dengan bini kan. Cuma ada benda-benda kecil yang buat aku annoying. Contohnya, dia ada dua apps foto dengan video. Dua apps foto dan video. So dekat apps foto kau boleh tengok gambar dan kau boleh tengok video. At the same time kau boleh juga edit and cut video tu. Tapi dekat apps video kau just boleh tengok je video tu. So what's the point though? Kenapa kau tak combinekan dua apps tu jadi gallery ke kan? Aku tak boleh dah benda-benda macam ni. Aku jadi tak tenteram. Kenapa kena ada dua? Dalam meeting tak ada bincang ke kan? Dan disebabkan apps video yang tak ada guna, yang useless tu, diorang bawa masuk third party apps video editing. Tapi nampak macam software team diorang macam buat kerja senang Lepas tu ada beberapa bloatware yang sangat annoying, macam music party dengan OPPO Relax. Entahlah, kalau dia orang letak apps tu connect dengan dia orang punya smartwatch, smartband ke, untuk IoT, untuk ekosistem, itu okey lagi kan. Aku membayangkan pembeli siri OPPO Reno ni, dia orang akan banyak melepak dekat social media, especially Instagram. Suka cerita dimaklumkan yang di storage compression, quality dia drop. Betul lah tu, budak-budak Apple duk kutuk kan. Dia punya app optimization dia memang teruk. So aku rasa OPPO at least kena do something about this. Kalau tak, golongan-golongan yang aku cakap tadi, mungkin diorang pun lama-lama fed up dan diorang akan beralih ke iPhone ke ataupun Samsung ke. Setup kamera dia pakai 64MP f1.7, 8MP ultra wide, f2.2, 2MP makro f2.2 dengan lensa monokrom juga dengan f2.2. Apa aku boleh cakap pasal dia punya kamera? Aku agak surprise lah.
aku agak surprise dengan dia punya hasil gambar dia. Gambar dia memang terang, cerah. Prosesi image dia akan sentiasa cerahkan gambar walaupun dah lock exposure paling rendah. Dia nak juga cerahkan gambar. Dynamic range not bad, kontras tinggi, clarity tinggi, gambar pun very saturated, detail pun cukup. Skin tone ada soft touch, cuma tak tebal macam dulu. Tapi pada aku personally, dia punya white balance dia tak tepat. Dia punya colour dia tak accurate dengan real life. Orang yang macam aku yang jenis suka main low-key lighting macam ni kan, kamera OPPO ni tak kena lah dengan jiwa aku. Tapi aku faham kenapa orang suka. As usual, portrait mode aku tak suka bila tak ada telefoto, nampak pelik. Cut out subject dengan background pun nampak cloud. Instead of telefoto, dia orang guna lens monochrome. Ada features AI color portrait. Lepas tu ada neon portrait bagi lampu belakang macam bokeh DSLR kan. Cuma aku annoyed sikit kat live preview dia. Nampak struggle betul. Dia jadi blur macam mana tah. Selebet tu. Lepas tu, nak edit efek bokeh tu, lepas ambil gambar, boleh adjust dalam bentuk bulat dan straight line. Benda tu, orang nak adjust cut out subject dengan background kan. Bukan nak benda simple nak bagi rumit. Kalau kau nak adjust blur, make sure kau kena adjust blur before kau ambil gambar. Untuk video ada features live HDR ataupun nama glamour dia AI highlight. Benda ni lah yang OPPO sekarang ni duk canang-canang sangat kan dekat dia orang punya promo campaign. Cuma bila kau on kan AI highlight ni, video kau akan cerah. Dia hanya record dalam 30 frame per second. Kau tak boleh record dalam 60 frame per second. Dan to be honest, dia punya video tanpa AI highlight pun aku sangat surprise lah. And then features AI portrait pun ada juga untuk mode video, meaning that kau boleh pisahkan RGB, merah, hijau dan biru. Menarik jugalah benda ni. And satu benda aku nak puji adalah bila kau nak zoom, pertukaran lens wide ke main lens tak nampak sangat color shift. Lepas tu ada initial zoom supaya boleh zoom so slow instead of jadi choppy kan. Night mode dia pun padu juga. Of course, detail texture akan jadi comot-comot sikit lah kan bila dia orang nak buang digital noise tu. So dia akan nampak kesan semaji. Kalau kau zoom in gambar, kau nak check betul-betul, kau akan nampak lah benda tu. Tapi not bad lah kamera waktu malam dia. Dan dia juga ada tripod mode. Tapi kau kena tunggu 20 saat untuk dapat capture lebih detail dan warna. Aku sekarang faham kenapa ada segelintir yang minat gila kamera OPPO ni. Especially dia punya kamera selfie 32 megapixel. Kepada yang tak ada confident atau muka bergerutu ke apa ada, OPPO Reno ni boleh jadi ubat untuk masalah kau tu. Memang gambar kau silky skin, wajahmu umpama bidadari. Overall aku sangat impressed dengan OPPO Reno 5 Pro kali ni. Impressed lebih kepada banyak improvement, especially dekat ColorOS 11.11 kali ni. Aku tak sure kekerapan update untuk phone OPPO. Tapi aku ada call member aku, dia pakai OPPO Reno 10x zoom yang OG punya tu kan. Phone tu masih lagi tak dapat Android 11. So kamera dia pun agak mengejutkan aku, especially dekat dia punya video capability. Aku sangat suka dia punya rakaman video dia. And plus memang banyak gila features. Ada lagi beberapa feature yang aku rasa aku tak sempat nak sentuh kalau tak panjang sangat. Kalau korang ni jenis kepala spek kan, semua benda nak compare, pergi tengok kat GSM Arena compare, spek ni lagi power, lagi murah Aku tahu korang tak pandang pun OPPO Reno series ni. Dan OPPO sendiri pun tak pandang pun audience macam korang ni. Macam korang pun kalau boleh Xiaomi, Realme kan, spek padu, harga murah. Dua tu je lah yang korang akan kata berbaloi pun. Dan memang betul lah, memang ada pun Realme X7 Pro memang murah 600. Memang sama sebiji, dia punya spek, dia pakai chip Dimensity yang sama, dia punya feature-features kamera sama je. Apa yang membezakan dia adalah design dekat OPPO Reno 5 Pro ni, dia nampak dah rasa lebih premium, rasa lebih eksklusif dengan body yang nipis macam ni kan. Lepas tu ada screen melengkung sikit, so bila pegang tu rasa sedap lah.
Dia punya RAM pun besar, 12GB, dan dalam kotak dia orang bagi earphone. Kalau korang rasa benda-benda tu semua cukup untuk justify harga 2,600, mahal tak semestinya tak berbaloi. Murah tak semestinya berbaloi. Yang paling penting ni hati. Kat dalam tu. Kalau hati kau pun hitam, tiba. Dah, aku nak tidur.